Salam sejahtera. Hari ini kita akan belajar chapter 13.2 dan 13.3. Okay, 13.2 urinary system dan 13.3 health issue related to the urinary system. Okay, sistem urinary dan isu kesihatan yang berkaitan dengan sistem urinary. Okay, hari ini kita punya goal adalah kita boleh menapasti struktur dan fungsi ginjal. Okay, kita boleh melukis, melabel dan menerangkan struktur nefrons dan tubuh pengumpul. Selain itu kita boleh memerihal atau kita boleh menerangkan proses pembentukan air kencing yang melibatkan 3 proses utama yang mana adalah ultrafiltrasan, bahasa Inggeris adalah ultrafiltrations, penyerapan semula reabsorptions dan rembesan secretions. Selain itu kita boleh menerangkan konsep hemostasis dengan konsep suap balik negatif dalam pengosmos kawal lanturan. Kita boleh explain hemostasis concept and concept feedback in osmosis regulations. Selain itu, untuk chapter 13.3 kita boleh menerangkan atau membincangkan isu kesihatan yang berkaitan dengan sistem urinary. Fill in the blank. Raja di bawah adalah struktur nefrons dan proses pembentukan air kencing. Jadi isi tempat kosong. Jadi ini kita boleh tengok sini adalah renal artery atau bahasa Melayu panggil artery renal. Darah masuk. Darah renal artery ini. Dia akan membawa, kalau artery akan membawa oxygenated blood. Kalau membawa oxygenated blood dari mana ke mana? Dari heart ke kidney. Jadi darah ni dia masuk, dan jantung masuk ke kidney, jadi dia masuk ke renal artery. Lepas tu dia pergi ke mana? A ni adalah efference arteriole. A ni efference arteriole. Efference, senang ingat efference A. Jadi dia adalah darah masuk. Lepas tu B ni yang bergumpal tu darah macam network capillary ni. B ni adalah glomerulus. Ni B. C ni adalah, tadi A ni dia masukkan darah masuk. Jadi itu adalah efference. Jadi ini adalah darah keluar. Jadi ini adalah efference arteriole. Ini adalah efference arteriole. B ni adalah distal convoluted tubules. Ini B. E adalah collecting duct atau dus-dus pengumpul. Ini E. F ni adalah loops of Henry. Ini adalah F. Ini adalah kita kena pasti dulu struktur dalam struktur nefron dan pembentukan air kencing tu nanti kita explain. Jadi kita kena pasti dulu struktur tu dan kita tahu macam mana untuk lukis semua ni dan macam mana untuk label. Jadi loops of Henry ni dia dekat medulla yang macam U shape dekat sini ni. Ni adalah loops of Henry. G ni adalah apa dia? Proximal convoluted tubule. Ni adalah G. H ni dia adalah hasil turasan glomerulus. Ni adalah H. Sebab I ni adalah Bowman capsule macam cawan ni. Dia adalah Bowman capsule. Ini adalah I. Ini adalah macam mana kita nak label dulu. Sekarang kita akan kita tahu sistem urinary itu dia akan mainkan peranan yang penting untuk dalam hemostasis. Jadi sistem urinary ini dia terdiri daripada ginjal, ureter, undi kencing dan utera. Fungsi sistem urinary ini adalah apa? Dia adalah untuk menyingkirkan bahan kumul sebati bernitrogen seperti urea, dan dia boleh mengatur isi padu bendalia badan, tekanan osmosis, ketekatan ion dalam bendalia badan dan kandungan elektrolit dan pH darah. pH darah ni dalam ni macam mana untuk mengawal, dia adalah mengawal menggunakan concentration of hydrogen. Jadi kita teruskan masuk ke fungsi dan struktur ginjal. Ginjal ni dia terdiri daripada medulla dan cortex. Masih ingat lagi, teacher pernah belajar, cortex tu bahagian dalam ke luar? Cortex tu bahagian luar, medulla tu bahagian dalam. Jadi kita tengok, kita tengok sistem urinary ni ada renal artery yang warna merah ni, di mana dia akan membawa oxygenated blood daripada jantung ke kidney. Ni kalau artery adalah membawa oxygenated blood, jadi renal vein ni dia akan membawa deoxygenated blood daripada kidney balik kepada jantung. Jadi yang kidney ni, kidney kanan, right kidney akan lower than left kidney. Kenapa? Sebab sini dia ada liver. Jadi liver akan mengambil space yang besar. Jadi right kidney akan lower than left. Kidney ni yang sambung dengan bladder ni adalah ureter. Bladder ni adalah undi kencing dan bawahnya adalah urethra. Urine akan flow masuk ke bladder and then melalui ureter and then ke urethra. Jadi kita tahu kidney ni adalah untuk menyingkirkan bahan kumul. Jadi ginjal ni dia akan menyingkirkan bahan kumul yang toksik lah seperti urea, uric acid, ammonia dan creatinine. Kita tahu fungsi kidney ni adalah untuk excretions dengan osmosis regulations. Jadi sebagai organ osmosis regulations, kidney ni dia akan control the total volume of water in body fluid.
Okay, dia juga akan control the concentration of iron in the body fluid. Dan selain tu, dia juga akan control blood osmotic pressure, di mana dia melibatkan kepekatan bahan berlarut dan isi padu darah dan serta benda lilit padat. Okay, selain tu, dia juga mengawal electrolyte contents dan pH of blood and body fluid. Okay, formation of urine. Okay, setiap kidney dia terdiri pada million of nephron. Okay, nephrons ni apa dia? Nephrons ni dia terdiri daripada Bowman capsule, glomerulus, renal tubule. Okay, apa tu Bowman capsule? Bowman capsule ni yang macam cawan ni. Ni adalah Bowman capsule. Glomerulus adalah gumpalan darah ni yang bersambung dengan efferents arteriole dan efferents arteriole. Di mana darah masuk daripada efferents arteriole akan masuk ke glomerulus, yang darah yang telah difilter dan tidak melepasi masuk ke Bowman capsule tu akan keluar melalui efferents arteriole. Okay, apa tu renal tubule? Renal tubule ni terdiri daripada proximal convolutant tubule, loops of Henry, di mana yang bawah ni dekat medula, loops of Henry macam U-shape ni. Okay, lagi satu adalah distal convoluted tubule. Okay, ni adalah renal tubule. Jadi nephrons ni adalah semua ni. Jadi yang ni dia ada millions, berjuta-juta dekat kidney. Jadi ni adalah nephrons, kita panggil sebelum ni. Jadi last sekali adalah collecting duct. Collecting duct adalah dusul pengumpul. Okay, air kencing yang terbentuk akan pergi ke collecting duct. Kita tahu sini ada cortex dan medula. Okay, bahagian luar kidney dan bahagian dalam kidney. Okay, bahagian luar kidney ada Bowman capsule, proximal convolutant tubule dengan distal convolutant tubule. Okay, bahagian medula ada loops of Henry, ada collecting duct. Okay, jadi darah tu akan mengalir masuk ke renal artery, membawa oxygenated blood. Jadi dia akan mengalir pergi ke efferents arteriole. Jadi darah akan masuk ke glomerulus. Okay, disebabkan diameter efferents arteriole adalah besar banding dengan efferents arteriole, jadi dia akan menghasilkan tekanan yang tinggi, di mana tekanan hidrostatik yang tinggi, dia akan push kandungan darah ni masuk ke Bowman capsule melalui liang rongga Bowman capsule. Okay, jadi benda itu dia akan masuk ke Bowman capsule, itu panggil filtrate, glomerular filtrate, atau bahasa Melayu hasil turasan glomerulus. Okay, benda tersebut atau kita panggil filtrate ni, kandungan dia atau komposisi dia sama dengan darah, tapi disebabkan high hydrostatic pressure, jadi glukos dan amino acid adalah dia akan masuk ke Bowman capsule. Tapi yang tak dapat masuk adalah platelet, plasma protein, lagi satu adalah red blood cell, sebab saiznya terlalu besar. Jadi yang tak dapat difilter tu dia akan pergi keluar mengikut efferents arteriole. Proses yang dalam sini adalah ultrafiltration. Okey, jadi kita lupa nak bagi tahu. Okay, dalam menghasilkan air kencing ni terdapat 3 proses, di mana adalah ultrafiltration atau bahasa Melayu ultra turasan. Okay, kedua adalah reabsorption. Ini adalah 3 proses utama untuk membentukkan air kencing. Yang satu adalah secretions atau rembesan. Okey, jadi apa yang berlaku dekat Bowman capsule ni tadi yang disebabkan hydrostatic pressure ni adalah ultrafiltration. Jadi filtrate ni dia akan mengalir ke proximal convoluting tubule. Okey, dekat sini akan berlaku proses reabsorption, di mana sodium akan reabsorb ke blood capillary melalui active transport. Glucose dan amino acid akan 100% reabsorb secara active transport. Chlorine akan reabsorb melalui passive transport. Disebabkan kandungan dekat blood capillary dan filtrate ni berbeza, sebab tadi ada bahan terlarut ni dia masuk ke blood capillary, banyak masuk ke blood capillary. Jadi concentration blood capillary tu dia akan menjadi tinggi. Filtrate punya blood concentration akan jadi rendah. Jadi air tu dia akan mengalir melalui osmosis. Okay, dia akan reabsorption melalui osmosis. Dan selepas tu filtrate yang tinggal akan mengalir pergi flow ke loops of Henry. Jadi dekat sini akan ada reabsorption of water melalui osmosis, dan dia akan ada reabsorption of sodium di mana menggunakan active transport dan chlorine passive transport. So lepas tu filtrate tu akan mengalir ke distal convoluting tubule. Dekat sini juga akan berlaku reabsorption. Okay, reabsorption berlaku dekat 3 tempat, di mana adalah proximal convoluting tubule, okay, loops of Henry dengan distal convoluting tubule. Okay, reabsorption bahan apa? Okay, senang untuk ingat. Reabsorption bahan sodium, chlorine dengan water. Okay, sodium ni active transport, chlorine ni passive, water ni osmosis. Okay, dia akan berlaku dekat 3 tempat untuk reabsorption, di mana adalah proximal convoluting tubule, loops of Henry dengan distal convoluting tubule. Ini adalah reabsorption. Satu yang special mesti kena ingat adalah proximal convoluting tubule ni dia akan reabsorb tambahan dua lagi bahan adalah glucose dan amino acid, di mana dia akan reabsorb 100%. Okey, dekat sini dia akan berlaku reabsorption, di mana dia melibatkan 3 bahan tersebut adalah sodium, chlorine dengan water. Okey, sodium adalah active transport,
chlorine adalah pasif, water adalah osmosis. Jadi dekat sini adalah berlaku reabsorptions. Secretions dia akan berlaku dan paling aktif dekat distill converting tubule. Okay, secretions ni dia akan secrete bahan yang tak ada dalam filtrate seperti urea, bahan toksik, potassium, hidrogen. Yang ni adalah untuk mengawal pH dalam darah dengan urea. Dia akan secrete melalui active transport dan atau drugs. Kalau individu yang mengambil darah, dia akan secrete dekat sini distill convoluting tubule dan dia mengalir ke collecting duct dan menghasilkan urine. Polis atau apa yang berlaku, mereka akan test melalui urine disebabkan tengok individu tersebut adakah mengambil darah. Dia boleh test dekat sini lah sebab sini ada secretion kalau individu tersebut ada mengambil darah. Jadi dia akan mengalir ke collecting duct, dia akan terbentuk urine. Yang lubang-lubang ni adalah proses filtrate yang daripada ada nephron sebab ada banyak millions of nephron kan. Jadi filtrate tu akan pergi ke collecting duct. Dekat sini akan ada reabsorptions. Air akan reabsorb melalui osmosis dan urea akan reabsorb juga. Tapi urea ni dia bukan semua urea, dia akan sebahagian disebabkan small molecule. Jadi air kencing ni dia terdapat air, ada urea kandungan air kencing, ada garam dengan uric acid. Lagi satu adalah creatinine. Dia akan meninggalkan collecting duct. Jadi air kencing tu dia akan mengalir menerusi ureter, puding kencing dan ureter. Lepas tu dia akan dikuburkan. Apabila benda tu dia sampai ke collecting duct, dia punya garam tinggal sedikit sahaja. Ini adalah pembentukan air kencing. Seterusnya